Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tammim bil khair birahmatika ya arhamar rahimin. Syukur, alhamdulillah kita berpeluang lagi untuk berkongsian ilmu dalam siri Tamadun Islam yang bertajuk Sumbangan Tamadun Islam kepada Peradaban Dunia. Sebelum itu, kita selusuri terlebih dahulu sekilas pandang perkembangan Tamadun Islam. Permulaan Tamadun Islam adalah semenjak penurunan Nabi Adam dan kewujudan manusia di atas muka bumi. Namun begitu, kesempurnaan tamadun Islam adalah dengan kelahiran syariat Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selepas peristiwa penurunan wahyu di Gua Hira. Bermula dari kota Mekah, Rasulullah meneruskan dakwah ke kota Madinah sehingga terbina negara Islam yang pertama. Khulafa Ar-Rashidin meneruskan kesinambungan dakwah Rasulullah di Madinah dan beralih ke Kufah pada zaman pemerintahan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Dakwah Islam diperluaskan lagi pada zaman kerajaan Bani Umayyah yang berpusat di Damaskus, Syria dan Andalus di Spanyol. Seterusnya, kerajaan Islam ini disambung oleh kerajaan Bani Abbasiyah yang berpusat di kota Baghdad. Kepimpinan Islam terus berkembang di bawah pemerintahan kerajaan Utsmaniyah yang berpusat di Turki. Utsmaniyah banyak memberi sumbangan kepada dunia dan paling lama bertahan daripada serangan peradaban Barat. Oleh itu, sama-sama kita hargai dan sayangi tamadun Islam. Apakah sumbangan tamadun Islam kepada peradaban dunia? Tamadun Islam telah memberi sumbangan secara menyeluruh kepada kehidupan dan keperluan manusia dari aspek kepercayaan, kenegaraan, ekonomi, sosial, moral, ilmu pengetahuan dan sebagainya. Sumbangan tamadun Islam yang paling utama kepada peradaban dunia ialah menerusi akidah tauhid. Islam telah membebaskan manusia daripada sebarang bentuk perhambaan dan penyembahan sesama makhluk kepada pengabdian dan penyembahan kepada Allah Subhanahu Wa Taala melalui sistem kepercayaan yang sepadu yang membentuk pandangan semesta manusia. Masyarakat Eropah turut menerima perubahan dengan kedatangan Islam apabila mereka tidak lagi terikat dengan kawalan atau sekatan paus iaitu Gereja Rom. Sumbangan tamadun Islam yang kedua ialah dari aspek sosial. Islam telah memperkenalkan prinsip sosial yang berteraskan keadilan, persamaan, toleransi, kehormatan dan kemuliaan insan. Islam mengiktiraf manusia adalah sama, tidak ada perbezaan dari sudut kemanusiaan. Islam mewajibkan umatnya agar hormat menghormati antara satu sama lain. Islam melarang mencela, menghina, menjatuhkan maruah seseorang, menyebut keburukan orang lain di khalayak ramai dan seumpamanya. Sumbangan tamadun Islam yang ketiga ialah dalam bidang ekonomi. Islam telah memperkenalkan sistem ekonomi yang berteraskan keadilan sesama manusia, mengharamkan riba dan segala bentuk penindasan. Riba dilarang keras dalam tamadun Islam meskipun ia mendatangkan keuntungan yang besar dan berlipat ganda kerana ia menindas golongan miskin dan memerlukan. Sumbangan tamadun Islam yang seterusnya ialah dalam bidang politik. Islam telah memperkenalkan satu sistem pemerintahan yang menentang kezaliman dan menegakkan keadilan. Kuasa dan kepimpinan politik adalah amanah. Setiap pemimpin dipertanggungjawabkan di hadapan Allah dan menjadi tanggungjawab rakyat untuk mentaati pemimpin. Sumbangan tamadun Islam yang terpenting juga ialah dalam bidang ilmu pengetahuan. Wahyu pertama yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad menggambarkan kepentingan menuntut ilmu. Ini menunjukkan Islam sangat menganjur umatnya agar menuntut ilmu untuk dimanfaatkan, meneroka, menyelidik rahsia-rahsia alam bagi membangunkan tamadun mereka dan mendekatkan diri mereka dengan pencipta. Daripada Al-Quran, umat Islam telah mengembangkan ilmu-ilmu tradisi seperti tafsir, hadis dan fiqah. Ilmu-ilmu moden seperti matematik, astronomi, geografi, perubatan dan lain-lain. Ilmu ini telah diterjemahkan dalam kehidupan seharian umat Islam sehingga mampu membangunkan tamadun yang unggul. Dalam bidang tafsir, hadis dan fiqah, muncul tokoh-tokoh dan karya terulung.
Antaranya dalam bidang tafsir, muncul Jami' al-Bayan fi Tafsir al-Quran oleh Ibn Jarir at-Tabari dan Tafsir al-Quran al-Azim oleh Ibn Kathir. Manakala dalam bidang hadis seperti Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud dan sebagainya. Manakala dalam bidang fiqah muncul empat aliran fiqah terulung iaitu mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali yang menjadi panduan sehingga hari ini. Sementara itu, dalam bidang matematik, penemuan matematik oleh sarjana Islam seperti Al-Khawarizmi dan Al-Biruni telah menjadi asas kemajuan dan perkembangan matematik moden. Antara penemuan mereka ialah sistem nombor, aritmetik dan teori nombor, aljabar atau algebra, trigonometri, geometri dan kaedah deduksi, geometri analisis dan kaedah berangka. Antara sumbangan terbesar sarjana Islam di dalam bidang ini ialah memperkenalkan sistem angka baru termasuk angka sifar. Sistem angka yang digunakan oleh hampir seluruh dunia sekarang iaitu 1, 2, 3 sehingga 0 adalah wajar digelar sebagai sistem angka Muslim. Sarjana Islam yang bertanggungjawab dalam pembinaan sistem angka Muslim ialah Al-Khawarizmi. Beliau digelar Bapa Algebra dan dengan gelaran itu, beliau telah menulis satu daripada Algebra pertama dengan bukti-bukti dan contoh-contoh dalam karyanya Al-Kitab Al-Mukhtasar Fil Hisab Al-Jabr Wal-Muqabalah. Ia diterjemahkan ke dalam bahasa Latin dengan tajuk De Numero Indorum. Karya ini telah dijadikan teks asas yang digunakan di universiti-universiti di Barat hingga abad ke-16. Beliau menamakan sistem ini sebagai Al-Jabr yang kini dikenali sebagai Al-Jibra. Seterusnya, astronomi juga merupakan salah satu bidang ilmu yang mempunyai sumbangan yang besar dalam tamadun Islam. Astronomi merupakan ilmu falak iaitu pengetahuan tentang bintang yang melibatkan kajian tentang kedudukan, pergerakan dan perkiraan serta tafsiran yang berkaitan dengan bintang. Para astronomi Islam membuat kajian dari aspek tanda-tanda kebesaran Tuhan dan manusia boleh mendapat panduan untuk kehidupan dari segi saintifiknya. Buku astronomi terawal dihasilkan oleh pakar astronomi Islam iaitu Abdul Rahman As-Sufi. Beliau telah mengklasifikasikan bintang sehingga lebih daripada 1,000 jenis. Nama bintang yang diperkenalkan oleh beliau terus digunakan oleh ahli astronomi barat hingga ke hari ini. Antaranya Al-Ghurab, Ad-Bibara, Al-Jadi dan Al-Tay. Terjemahan ilmu astronomi India membolehkan orang Islam mengenalinya sejak kurun kedua. Satu daripada terjemahan tentang astronomi daripada Sinhin dari India yang menjelaskan tentang parameter dan cara menghitung. Sumbangan tamadun Islam dalam bidang ini bermula apabila Muhammad Ibnu Ibrahim Al-Fazari menterjemah buku astronomi India yang bertajuk Siddhartha ke bahasa Arab. Seterusnya, jadual Pahlavi yang diberi nama Zish diikuti penterjemahan karya astronomi berbahasa Yunani. Pembinaan balai cerap yang dilengkapi dengan pelbagai peralatan astronomi seperti astrolab yang membolehkan jarak antara sesuatu bintang diukur, mengukur paksi bumi dan luas bumi serta mengira latitud matahari dan bintang-bintang di galaksi dilihat sebagai sumbangan sarjana Muslim yang paling penting dalam astronomi. Nasiruddin At-Tusi telah menyusun jadual astronomi. Abu Ishaq Ibrahim Ibnu Yahya Al-Zarqali menyusun jadual Toledo yang memuatkan singkatan maklumat geografi. Umar Khayyam menghasilkan Taqwim At-Tarikh Al-Jalili yang diterjemah ke bahasa Latin. Abu Ja'far Al-Khazizin telah berjaya menjelaskan ketidaksejajaran garisan edar matahari di bumi. Bagi kimia, terdapat dua pandangan tentangnya. Pandangan pertama mengatakan kimia Islam adalah hasil karya ahli masyarakat Islam berbangsa Arab tanpa merujuk sebarang sumber asing. Pendapat kedua berpendirian, terdapat dokumen-dokumen yang menunjukkan bahawa sarjana-sarjana Arab mempelajari ilmu kimia daripada sumber Greek. Antara tokoh Greek yang menjadi sumber rujukan kimia ialah Socrates, Plato, Aristotle dan Pythagoras. Khalid Ibn Yazid adalah ahli kimia Islam terawal yang menterjemahkan teks kimia Iskandariah dan menulis wasiat berkenaan ilmu kimia kepada anaknya. Bidang kimia mencapai kemuncaknya pada abad ke-8 dengan kemunculan Jabir Ibn Hayyam.
Jabir adalah orang pertama yang mencipta asid galian seperti HNO dan beliau dikenali sebagai bapa kimia moden. Ar-Razi menghasilkan kitab Al-Asrar, Sir Al-Asrar dan Al-Madkhal At-Ta'lim yang digunakan oleh para ahli kimia terkemudian. Antara sumbangan terpenting beliau ialah mengelaskan benda-benda kepada logam, tumbuh-tumbuhan dan haiwan, menghuraikan proses seperti pemejalwapan, penyulingan, penghabluran dan penurasan, menerangkan pelbagai alat radas pengujian kimia seperti bikar, kelalang, lampu nafta dan relau pelebur. Al-Kindi telah membuat beberapa pengujian tentang suhu dan kondensasi. Dalam bukunya berkenaan kimia, pewangi dan penyulingan, Al-Kindi menerangkan proses-proses pengeluaran pewangi tiruan. Utarid Ibnu Muhammad Al-Hasib menyusun kitab Manafi' Al-Ahjar yang membicarakan tentang sifat-sifat logam. Di Andalusia, Jabir Ibnu Aflah menghasilkan penemuan asid sulfurik, asid nitrik dan nitromuriatik. Yang berikutnya adalah geografi atau pelayaran. Penyelidikan yang dilakukan oleh orang Islam telah berjaya melahirkan tokoh-tokoh geografi dan pelayaran Islam yang terkenal seperti Al-Khawarizmi, Al-Battani, Al-Mas'udi dan Ibnu Hawqal. Sumbangan mereka dalam bidang ini telah menjadi rujukan para sarjana barat. Ilmu pelayaran dan pengembaraan telah dikuasai oleh orang Islam semenjak daripada kewajipan menunaikan ibadah haji di Mekah yang secara tidak langsung telah menggerakkan umat Islam untuk menjelajah dari negara ke negara dan dari benua hingga sampai ke tanah suci. Bukti pelayaran dan pengembaraan orang Islam telah ditemui melalui penemuan kepingan wang yang melambangkan kerajaan Islam dari semenanjung Arab di negara dan benua seperti di Eropah Utara, Afrika, Mesir, Portugal, Rusia dan Asia Tenggara. Sepanjang abad ke-9 hingga 15 Masihi, terdapat 20 pengembara Islam yang telah merentasi dunia antaranya Ibnu Jubair, Ibnu Battuta dan Ibnu Majid. Kemasyhuran Ibnu Battuta sebagai pengembara dan sejarawan Islam menyebabkan beliau digelar The Prince of Muslim Travellers. Pengalamannya mengembara selama 27 tahun telah dicatat dalam kitab Tuhfat An-Nazar atau Rihlah Ibnu Battuta. Ia diterjemahkan ke dalam pelbagai bahasa termasuk bahasa Inggeris, The Travels of Ibnu Battuta. Ibnu Mas'udi pula telah berjaya menyelesaikan nama-nama sungai yang menjadi kekeliruan para pelaut dan ahli pelayaran. Sumbangan beliau termasuklah memberi nama dan gambaran jelas bagi laluan dari Teluk Parsi ke Laut China dan laluan pelayaran untuk kaum Arab melalui pantai Afrika. Beliau juga menerangkan lokasi, keadaan dan aktiviti perdagangan penduduk India. Ibnu Majid telah menghasilkan beberapa buah kitab yang berkaitan dengan ilmu pelayaran. Al-Fawaid fi Usul Al-Aib, Al-Bihar wal-Qawa'id, Kitab Kanzul Mu'allimah dan Aribah Ad-Dara'id. Selain itu, bidang perubatan. Perubatan Islam berdasarkan falsafah. Konsep dan prinsip iaitu penyakit datang daripada Allah dan dialah yang menyembuhkannya. Ahli-ahli sejarah moden mengakui perkembangan ilmu perubatan di Barat dipengaruhi secara langsung ilmu perubatan daripada tamadun Islam. Banyak ilmu perubatan umat Islam telah ditimba dari sumber asing terutamanya dari Parsi, Yunani, India dan Mesir. Oleh itu, ramai sarjana Islam dalam bidang perubatan telah muncul dan memberi sumbangan yang sangat penting kepada disiplin ilmu ini. Tokoh-tokoh Islam telah memberikan sumbangan besar mengembang dan memajukan lagi bidang ilmu perubatan yang telah dipelopori oleh tamadun sebelumnya. Antara tokoh-tokoh terkenal ialah Abu Bakar Muhammad Ibn Zakaria Ar-Razi merupakan ahli perubatan pertama yang membezakan antara cacar dan campak. Beliau telah menghasilkan lebih daripada 20 jilid penulisan, antaranya kitab Al-Hawi, Liber Continence, Al-Mansur, Liber Medicinals dan kitab Al-Asrar, The Book of Secrets. Ibnu Sina telah menghasilkan 7 buah buku setahun, berjumlah 456 buku kesemuanya. Karyanya yang paling berpengaruh dan terkenal dalam bidang perubatan ialah Al-Qanun fi At-Tib dan mempunyai pengaruh yang besar dalam ilmu perubatan di Eropah pada zaman Renaissance. Malah ia menjadi buku rujukan Eropah yang utama di universiti-universiti Eropah hingga abad ke-17. Kajian beliau termasuk asas umum ilmu perubatan dan jenis-jenis ubatan berjumlah 760,
disusun sebagai farmakopia, penjenisan ubatan-ubatan. Antara sumbangan penting beliau dalam perubatan ialah menghasilkan beberapa penemuan dalam ilmu perubatan psikosomatis dan memperkenalkan diagnosis melalui denyutan jantung untuk mengenal pasti ketidakseimbangan humor. Az-Zahrawi. Beliau adalah tokoh bedah terkenal di samping mengetahui ilmu perubatan dan farmasi. Beliau telah menghasilkan At-Tasrif iaitu Kitab Az-Zahrawi, terdiri daripada 30 bahagian dan diterjemahkan ke bahasa Latin, Perancis, Spanyol dan Hebrew. Beliau juga memperkenalkan 150 alat pembedahan yang digunapakai sehingga ke hari ini. Ibnu Nafis telah menghasilkan teknik pembedahan dan perawatan selepas pembedahan. Beliau mendapati barah beredar antara jantung dengan paru-paru dan kajian ini telah membetulkan kesilapan teori Galen Yunani. Sumbangan tokoh-tokoh Islam yang lain dalam bidang farmasi, farmakologi, anestetik, surgery, oftalmologi, anatomi dan ortopedik. Dan yang terakhir ialah dalam bidang kesenian. Al-Quran membawa pengaruh yang besar dalam perkembangan seni termasuklah seni bahasa dan tulisan, kesusasteraan, seni bina dan seni ukir, seni muzik dan lagu. Islam tidak melarang manusia menikmati keindahan alam selagi tidak bertentangan dengan larangan-larangan Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, sesungguhnya Allah itu maha indah dan suka kepada keindahan. Sebagai kesimpulan, kelahiran tamadun Islam mempunyai perbezaan yang besar dengan tamadun-tamadun besar yang lain yang muncul pada kedudukan geografi yang strategik, khasnya lembah sungai. Tamadun Islam lahir di sebuah padang pasir yang kering, tetapi telah berkembang pesat dan menjadi sebuah tamadun yang cemerlang. Ini berikutan Islam sebagai kerangka tamadun ini telah memupuk aspek pembudayaan ilmu kerana ia adalah kunci kejayaan umat Islam di dunia dan akhirat. Umat Islam telah memperlihatkan kesan yang hebat daripada pembudayaan ilmu yang dicetuskan oleh Al-Quran, iaitu melalui penghasilan karya-karya ilmiah, penemuan saintifik dan penciptaan peralatan teknologi. Sumbangan sarjana Islam dalam pelbagai bidang ilmu ini telah memberi manfaat yang besar kepada masyarakat Eropah yang berada dalam zaman kegelapan sewaktu tamadun Islam telah mencapai kecemerlangannya.